Presiden PKNFSC Siti Zubaidah Abdul Jabbar pelantikan ini katanya menggantikan pemangku ketua jurulatih PKMS Adam Abdullah yang menggantikan A. Lavarasan sejak Mei lalu berikutan prestasi merudum skuad The Ants. Jelas Siti Zubaidah, perbincangan bersama A. Lavarasan berhubung kontrak 2 tahun 2017-2018 kini dalam situasi menang-menang kedua-dua pihak. Seperti yang saya sebut, kita akan pastikan ada win-win, win-win solution KNSFC and also Coach Ella. Dan saya ucapkan terima kasih kepada Coach Ella kerana selama before this 2015-2016 dengan kepimpinan Coach Ella in the field, kita dapat comeback, yeah? Dan itulah, kita akan teruskan perundingan. Selain itu, beliau juga memberitahu PKNSFC masih belum menerima surat daripada Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM atau Liability Terhad Bola Sepak Malaysia FMLLP berhubung tawaran beraksi dalam Piala Konfederasi Bola Sepak Asia AFC musim depan. Tambah beliau, pasukannya bersedia untuk berbincang sekiranya mereka diminta untuk mewakili Malaysia dalam saingan berkenaan. PKNS bakal memperkenalkan barisan pemain baru Disember ini.